Assalamualaikum guys, welcome back to AR Hobbies. Okay guys, hari ni aku nak main game Brawl Star. Tapi aku akan lawan dengan kawan aku. Ha, ni Hisham, okay ni nama dia. Kau nampak, okay. Kantoi lah Hisham, guna taran. Kan? Kau tak boleh tipu. Kau ada guna Tara. Anjay. Oh, I see. Tak nampak siapa pun. Wih, anjay. Bapak kau? Nani guna apa alti kan? Woi! Anjir! Hisham, baba! Wah, aduh, Hisham mana Aceh? Apa dah Aceh kan? Aduh, Hisham. Yeay, siap kan? Ha, serang. Cerita sampai besok tak serang ni. Boleh jalan baik. Gempak. Alah. Saya lambat ni. Asal ni ni aku bang. Aku tak suka ni bila langgar dinding. Jadi lambat aku jalan. Game ni yang lambat, aku yang lambat jalan ni. Bapak lambat weh. Laju gila. Kau gimana sekarang? Kau gimana sekarang? Laju gila teammate aku jalan. Tunggu lah. Oh. Anjing. Sakit umat. Oh man. Teammate aku mati. Teammate aku mati. Bang. Oh baik Asprout. Oh, bijak agak sprout aku, eh. Bisa seseorang berani, baik. Mampus ke sprout kau? Wih, marah, baik. Buat lapan. Sakit, anjir. Sabar, bang. Sabar, bang. Sakit, bang. Wih, menang. Yeah, nice. Tadi sprout tu teammate. Tadi sprout tu teammate kau, eh. Ya ke? Ya anjing. Nice lah teammate gue. Sudah ambil. Biasa lambat dia aku jalan. Biasa korang jalan laju gila tu. Tengok, laju si teammate aku. Sian. Teammate aku si mati. Oh, bawa bar. Okay. Oh, nice, nice. Come on, Daryl. Come on. Daryl, bunuh dia. Yeah, nice. Wah, aku tak mati. Bang, tiba Bali muncul depan mata. Sekejut aku. Okay. Lari, Daryl. Jangan mati, Daryl. Come on, Daryl. Jangan. Jangan, Daryl. Jangan mati, Daryl. Yes. Selamat. Dah sedih ke, Motis? Oh, shit. Kau gimana, Bull? Sakit weh. Sakit tu. Ho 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 ho. Elak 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 elak. Daryl jangan mati Daryl. Daryl Daryl. Ya Allah Daryl. No. No. Kamu siapa? Aku tengah speed take kau ni. Ha. Weh. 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 Jangan mati. Jangan mati. Oh nice. Kamu siapa? Kamu siapa? Weh. Kawan kau. Oh nice. Hey. Power eh. Bangang dapat di baby. Weh, laju baik dia orang jalan, serius. Aku jalan lambat gila. Bapa, lambat tu. Saya buat ada mic ni. Nampak saya pakai setar bau. Kau nak apa si Hisham? Kau nak apa si Hisham? Kau nak apa? Ah. Ah, itulah kacau aku tadi. Kan dah mati Syam. Kan mati. Kan dah mati. Kan dah mati pada muka Syam. Mana kau? Sinilah. Eh, mati.
Kesian. Ya. Aduh, timnya aku ni tak apa. Tadi dia sempat mati. Ah, belakang kau. Depan kau. Depan kau. Mana ada? Oh! Kacelah-celah. Eh, Mike, lari dari Mike. Dari Mike. Ah! Ya Allah, bot ni bukan dia nak ambil power tu. Bot memang macam tu, dia tak ambil power. Aku tak tahu ke. Dia orang hanya serang, dia tak ambil apa-apa. Haa, tu je. Ah, pandai ambil. Oh! No, Frank! Bapa, Frank! Ambil kerja. Ambil yang kau. Dia bunuh aku dari sini. Haa, nampak? Biar kan? Ambil aja. Tahu, Frank. Power tu. Habis. Wuih, baik. Okay, Asyam. Alah kau. Kau wuih. Nice, bunuh Frank. Wuih, bapa senang lah bunuh. Bapa. Padah sendam, padan ke? Padu tu Frank, aduh. Kalau aku ada karakter tu kan best. Wuih, Pam. Haa, belum lah. Haa, rasa kau menang tadi ya. Gua menang sekali ke, bapa. Wuih, Frank. Wuih, kena-kena hati kan. Oh, eh, sedap ke tambah nyawa. Sedap. Belum lagi, bro. Tahan ke. Come on lah. Wuih, power, power. Sibuk pal, sibuk dia orang ni. Yeah, teammate aku padu. Ha. Nak padan ke kejar aku ni? Kau mati ke? Eh, kesian Isyam. Dan dia. Ah, nice bomb. Oh, nice. Weh, dia orang tembak mesti kena tu. Kuat dia orang. Friend banyak cantik. Banyak cantik kau nak friend kau. Boom. Where are you? Kau nak gimana ah? Kau nak gimana? Ah, kau nak gimana? Kau nak gimana? Boom, ah, kena sedap. Boom, sedap. Power, my. Hey, kau buat apa ni teammate aku ni? Tolonglah ambil dah tembak tu, ya Allah. Kau tak ambil siap kau? Ambil. Ambil lah, rosak. Ah, nice, ambil pun. Kau tak nak ambil. Pandai pun. Weh, power ni pak. Semua membunuh-bunuh ni. Kau buat apa rosak? Mana kau? Kejap. Nak cari nak bunuh kau ni? Eh? Tak apa, aku tunggu je sini. Haa, ah, itu yang kau. Weh, kau nak bunuh teammate aku eh? Nice. Nice sangat. Kau dah bunuh teammate aku. Sakit lagi. Aduh! Ah, come on, Jim. Ah. Oh, oh. Ah, habis yang kau. Habis. Bali, kau jangan sibuk Bali. Sakit kau tu lah. Oi, B, jangan B. Jangan B, jangan! No!
Pau mati macam tu teammate kau. Pau. Pau. Elak pandai elak ke. Ha, ambil ambil ambil. Eh, bahaya bahaya bahaya. Hello Debi. Oi, hai, hai. Eh, nanti mati B. Woi, jangan mati wey. Nak mati lah bro. Tak sempat pergi kat tu, nak mati bro. Bap. Bap, senang ke menang. Aduh. Okay guys, itu saja untuk hari ni. Jangan lupa subscribe, like, comment and share.